Di Los Angeles, Amerika Syarikat, kira-kira 30 buah kenderaan rosak teruk selepas dihempap sebatang pokok besar setinggi 15 meter. Menurut jurucakap bomba dan penyelamat Los Angeles, pokok besar itu tumbang di luar perkarangan Greek Theater di mana sebuah konsert sedang diadakan. Insiden teruk mencederakan seorang wanita berusia 35 tahun dan mangsa hanya mengalami cedera ringan. Punca pokok berkenaan tumbang masih dalam siasatan.